pocket so that every day. Hai, saya Nona Ziha Hasin tingkatan 4. Pernahkah anda terfikir bagaimanakah institusi kewangan mengasingkan duit shilling yang begitu banyak? Mereka menggunakan konsep pengasingan duit shilling mengikut diameter shilling. Mari kita lihat bagaimana konsep ini berfungsi. Oleh itu, saya membina satu mesin ringkas yang mengadaptasikan teknologi seperti itu menggunakan kotak yang terpakai. Berikut merupakan diameter shilling 50 sen, 20 sen, 10 sen dan 5 sen. Berpandukan kepada diameter yang berbeza, shilling akan terjatuh ke dalam lubang yang bersesuaian. Video ini menunjukkan saiz lubang yang berpadanan dengan diameter shilling. Seterusnya, geseran antara duit shilling iaitu logam dan plastik lusina membantu pergerakan yang lebih efisien. Mari kita menguji keberkesanan masa yang diambil untuk shilling jatuh ke lubangnya. Shilling ini dibawa oleh roda yang berputar menuju ke suatu satah condong yang bersudut 76 darjah. Tapi di manakah mesin seumpama ini boleh kita temui? Di institusi kewangan yang besar, mereka menggunakan mesin yang lebih canggih untuk mengasing berjuta duit shilling. Antaranya ialah ICP Active 9 atau Intelligent Coin Processing. Mesin ini berupaya mengasingkan duit shilling dengan kelajuan yang tinggi. Ia dikawal sepenuhnya oleh komputer dan mempunyai peranti ataupun software pengasingan shilling yang begitu cekap. ICP Active 9 ini terdiri daripada beberapa bahagian yang berupaya menyalurkan duit shilling dengan lancar. Oleh itu, shilling dapat diasingkan dengan kuantiti yang banyak dalam masa yang singkat. Mesin ini boleh memproses lebih daripada 1 juta shilling setiap kali operasi. Mesin ini menggunakan teknologi sensor yang boleh mengesan diameter, ketebalan dan permukaan shilling. Oleh itu, pengasingan shilling menjadi lebih cekap. Sekejap. Tapi bagaimana mereka mengenal pasti duit shilling palsu? Mari kita dengar penjelasan daripada salah seorang pegawai bank. Kita dapat rasa yang wang shilling tu ringan. Pukul lilit dia juga tak sama dan dia terlalu berkilau daripada biasa. Ya, setiap bank ada mesin di mana bila kami terima wang shilling daripada pelanggan, kita akan masukkan dalam slot tersebut. Kemudian mesin itu akan proses. Jika shilling itu palsu, dia akan masuk di dalam reject slot. Oh, begitu. Tapi mesin itu terlalu canggih. Mesti mahal harganya. Bagaimana jika saya ingin membeli sebuah mesin pengasingan shilling tetapi harganya berpatutan? Saya tengok di Shopee. Oh, terdapat banyak pilihan mesin pengasingan shilling di pasaran. Dah sampai? Di masa pandemik ini, jangan lupa nyakumankan barang tersebut. Itu sahaja daripada video saya tentang mesin pengasingan shilling. Sekian, terima kasih. Thank you.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Bijak Sains bersama Puteri Aira. Sedapnya air sirap limau ni. Kawan-kawan tahu tak, sambil kita berada di luar rumah, kita juga boleh mempelajari ilmu ketupatan yang berada di sekeliling kita. Seperti air sirap limau ini juga mempunyai ketupatan. Cuba kawan-kawan perhatikan, ais batu ini terapung, manakala limau ini pula tenggelam. Padahal kedua objek ini mempunyai jisim yang hampir sama sahaja. Kenapa ya? Cuba kawan-kawan lihat tanah liat yang adik Aira buat ni. Yang berbentuk seperti kapal ini terapung, manakala yang berbentuk seperti bola itu pula tenggelam. Adakah ia tenggelam kerana berat dan ia terapung kerana ringan? Sebenarnya jisim kedua-dua tanah liat ini sama sahaja, iaitu 150 gram. Tetapi apabila tanah liat itu dibentukkan seperti kapal, maka isi padunya ditingkatkan. Kawan-kawan tahu tak rumus ketupatan? Mari Aira kongsikan. Rumus ketupatan ialah jisim bahagi isi padu. Ketupatan sama dengan jisim per isi padu. Jika sesuatu bahan isi padu itu membesar, maka ketupatan akan menjadi rendah. Ini yang menyebabkan kapal ini terapung di permukaan air. Kesimpulannya, ketupatan sesuatu objek boleh dikurangkan dengan meningkatkan isi padu ini. Ha, kawan-kawan pernah dengar tak pasal kapal krus dan kapal kontena? Kapal krus dan kapal kontena mempunyai jisimnya yang berat 1000 kilogram. Tetapi kenapa kapal-kapal ini masih boleh terapung ya? Jom kita DIY kapal menggunakan aluminium foil. Ha, kawan-kawan, inilah kapal Aira. Cantik bukan? Ha, kawan-kawan tahu tak mana Aira dapat aluminium foil ini? Pagi tadi ibu Aira mengukus kek menggunakan aluminium foil ini. Jadi Aira kita semula sahaja aluminium foil ini. Simak kan? Kawan-kawan pun boleh buat demikian. Jangan membazir ya kawan-kawan. Jom kita masukkan kapal A dan kapal B. Wah, kedua-dua kapal saya terapung. Jom kita cuba masukkan 30 biji guli ke dalam setiap kapal. Wah, kedua-dua kapal saya masih terapung di atas permukaan air. Hebat juga ya. Mari kita cuba ubah isi padu kapal ini. Apa yang akan terjadi? Adakah ia akan tenggelam ataupun masih terapung? Jom kita lihat. Saya sedang mengubah isi padu kapal B. Apabila bentuk kapal B ini dijadikan seperti bola, maka isi padunya akan berkurang dan ketupatannya akan bertambah. Cuba kawan-kawan lihat. Kapal B yang tadinya terapung kini sudah tenggelam kerana isi padunya sudah berkurang dan ketupatannya bertambah. Jadi kapal B mempunyai ketupatan yang lebih daripada air. Manakala kapal A masih terapung di atas permukaan air kerana kapal A mempunyai isi padu yang lebih besar dan ketupatan yang lebih rendah daripada air. Aktiviti ini sama saja situasinya dengan kapal krus dan kapal kontena. Kapal itu terapung kerana mempunyai isi padu yang besar dan ketupatan yang lebih rendah daripada air. Senangkan ketupatan ni kawan-kawan. Okeylah, saya nak sambung riada. Bye-bye. Assalamualaikum.
sejahtera buat kawan-kawan dan barisan penggal hakim yang adil lagi bijaksana. Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah. Cantik berseri di pagi hari, senyum diukir buat semua. Dengarkan sahabat, saya ingin berkongsi kegunaan pantulan cahaya dalam kehidupan, tajuk cerita. Dari kerana mata yang mempunyai kuasa. Wajah siapa? Wajah siapa di depan mata? Kawan-kawan, bagaimana saya boleh melihat imej sendiri di dalam cermin ini? Betul, dari pantulan cahaya. Tahu tak apa itu pantulan cahaya? Pantulan cahaya terjadi apabila kita melihat cermin dan imej terbentuk pada cermin. Cahaya yang menyinari sebenarnya dipantulkan ke arah cermin dan cermin pula memantulkan imej ke arah mata kita. Pantulan mempunyai dua sinar, iaitu sinar tujuh dan sinar pantulan. Kawan-kawan, ada kapal selam lah di sana. Wah, besarnya. Bagaimana tentera laut boleh melihat objek yang berada di permukaan laut dari dalam kapal selam ya? Baru saya ingat. Mereka menggunakan periskop lah. Dua cermin dalam periskop boleh memantulkan cahaya dari objek terhalang ke arah mata pemerhati. Saya masih ingat. Cikgu saya dah ajar tajuk ni. Murid-murid, periskop adalah alat optik yang berbentuk tube yang mengandungi kanta, cermin atau prisma untuk melihat objek yang tidak selari dengan garis perlihatan. Contohnya, kapal selam boleh melihat objek yang berada di permukaan air. Kawan-kawan, selain kapal selam, banyak lagi situasi yang melibatkan kegunaan pantulan cahaya dalam kehidupan harian kita. Contohnya, cermin sisi membolehkan kita melihat objek di belakang dan di sisi kereta. Begitu juga dengan cermin pandang belakang yang mempunyai fungsi yang sama. Wah, ada cermin cembung yang di bahu jalan itu. Kawan-kawan, mengapa ada cermin cembung di jalan ya? Mari saya beritahu. Cermin cembung membolehkan pemandu melihat kenderaan lain yang terlindung daripada pandangan untuk mengelakkan kemalangan. Saya nak lihat gigi adik ya. Buka mulut. Cermin pergigian membantu doktor gigi untuk melihat keadaan gigi pesakit pada bahagian yang terlindung. Boleh saya cuba kasut ini? Pelanggan di kedai kasut boleh melihat imej kasut yang dipakai melalui cermin yang diletakkan pada bahagian bawah. Selain itu, terdapat juga baju pemantul cahaya dan juga tanda keselamatan yang menggunakan aplikasi pantulan cahaya. Contohnya, jaket keselamatan dan juga tanda amaran keselamatan bagi pengguna jalan raya berhati-hati untuk mengelakkan kemalangan ketika keadaan gelap. Inilah antara kegunaan pantulan cahaya dalam kehidupan harian kita. Kawan-kawan, pantulan ini banyak berkait rapat dengan mata. Tahukah anda, setiap tahun kita menyambut Hari Penglihatan Sedunia? Sambutan ini adalah untuk menyedarkan kita akan pentingnya menjaga mata. Mata kita ada had keupayaan. Kita tidak boleh melihat objek yang halus dan jauh. Oleh itu, banyak alat yang membantu kita seperti melihat dengan jelas. Kawan-kawan, bulan kelihatan bercahaya pada waktu malam. Kerana bulan memantulkan cahaya matahari ke arah bumi. Bulan bukan sumber cahaya ya. Ingat tu. Oleh itu kawan-kawan, pantulan cahaya amat penting dalam kehidupan kita. Jika tidak pantulan, nanti kita tidak dapatlah menatap muka kita sendiri yang cantik dan tampan di cermin muka. Sekian sahaja. Semoga berjumpa lagi.